Hukum perempuan cukur bulu rama yang tidak terkena air bila mengambil wuduk. Perempuan cukur bulu rama tujuan dia kerana berhias bagi suami je boleh. Faham? Ha. Tapi kalau maknanya dia cukur rambut hak tepi ni takut kerana tak rata air, diharuskan syarak. Kadang-kadang rambut ni panjang, kadang-kadang tak kena, selok duduk atas telinga, ambil wuduk tak rata. Padahal bulu tu duduk dalam muka, dia pun cukur rasnah. Itu diharuskan pada syarak kerana ta'awanu al-birri wa taqwa. Nah, ada pun bulu keting, bulu lengang, tak boleh cukur orang puang. Mereka dia telah bersuami. Nah, kerana untuk suami saja.